Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua guru-guru dan rakan-rakan yang dikasihi dan dihormati sekalian. Alhamdulillah, saya bersyukur dan terima kasih kepada guru-guru, sesuai guru pengawas dan rakan-rakan pengawas lain kerana saya telah dicalonkan untuk menjadi seorang ketua pengawas bagi sesi petang tahun 2021. Nama saya Daniel Amisha Adnan bin Abdullah dari kelas 2 dedikasi. Saya ingin menyatakan di sini bahawa saya sudah bersedia untuk memikul tanggungjawab menjadi seorang ketua pengawas bagi sesi petang tahun ini. Saya akan memastikan tahap kedisiplinan pelajar-pelajar ataupun rakan-rakan yang berada di sekolah akan meningkat. Pada pendapat saya, cikgu memilih saya kerana saya berani untuk membuat sesuatu, tak kisah walaupun susah, tapi kalau apa yang saya boleh buat itu insya-Allah boleh saya buat. Dan saya juga rajin ataupun untuk membantu guru-guru, rakan-rakan yang mengalami kesusahan, apa yang saya boleh bantu insya-Allah saya boleh bantu. Dan saya berharap kepada semua rakan-rakan dan saya juga sendiri akan menunjukkan prestasi yang baik ataupun menjadi contoh kepada rakan-rakan yang lain. Kerana kita pengawas, kita akan menunjukkan contoh yang baik, betul? Saya akan memastikan pelajar yang selalu lewat ke sekolah akan berkurangan. Dan yang terakhir, saya juga akan memastikan jika ada kes jenayah di sekolah ini. Tapi saya rasa bukan selalu ada kes jenayah, tapi kalau ada tu, saya akan memastikan tahap kes jenayah itu berkurangan di sekolah kita. Dan saya berharap kemungkinan tiada lah lagi kes jenayah di sekolah kita. Saya sedar bahawa tanggungjawab untuk menjadi seorang ketua pengawas ini amat besar dan berat serta mencabar. Jadi saya lagi mencadangkan Anik yang lebih layak untuk menjadi ketua pengawas selain daripada saya. Tapi saya okey je kalau cikgu nak suruh saya jadi pun saya okey, saya dah bersedia. Tapi saya rasa lebih layak Anik lah. Akhir kata, saya berterima kasih kepada guru-guru, terutama guru pengawas dan semua guru-guru yang mengajar kami di sekolah yang tidak pernah kenal erti penat lelah sehingga mampu mengajar kami dengan baik. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.